حاضرين حذرنا من رحمة الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعهم إحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه تسوي وراء yang terdahulu daripada kalangan Muhajirin dan Ansar dan mereka yang mengikuti mereka dengan ihsan dengan kebaikan mereka itu ridha dengan Allah dan Allah ridha dengan mereka Sebelum itu suka saya bagi pihak sedang Asabigun Pusat mengucapkan selamat hari raya Fitri Minal a'idin al-fa'idin al-makbulin wa kullu am wa antum Kita masih dalam suasana menyambut hari raya Fitri di peringkat PAS di Johor. Dan mudah-mudahan dengan sambutan ini seperti mana yang selalu kita doakan minal a'idin kepada orang-orang yang kembali kepada fitrahnya dengan kita dapat menunaikan fardu Ramadan selama sebulan diikuti dengan enam sunat Syawal maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyatakan mereka yang berpuasa Ramadan diikuti dengan enam hari di mana Syawal seolah-olah kita dapat berpuasa satu tahun. Kerana satu bulan kali dengan sepuluh. Equal kepada sepuluh bulan. Dan enam kali sepuluh, enam puluh hari. Dua bulan. Jadi genaplah siapa-siapa yang dapat berpuasa Ramadan diikuti dengan enam Syawal. Mudah-mudahan kita dapat pahala semacam kita berpuasa setahun. Sebatulah dengan ibadah puasa itu tadi kita semua insya Allah akan kembali pada fitrahnya seolah-olah kita baru dilahirkan oleh ibu-ibu kita yang tak ada dosa lagi dan sebatulah maka dalam doa itu juga minal faizin orang-orang yang berjaya dunia dan akhir dan doa kita dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bercakap mengenai asabikun as anasabiqat. An Dari pihak asabikun as pusat juga mengucapkan tahniah dan syabas kepada sidang asabikun as negeri Johor yang julung-julung kalinya Dapat mengadakan sambutan sedekat asabikun negeri Johor. Negeri lain tak buat lagi tuan-tuan. Johor je yang buat. Macamlah juga sambutan tujuh tahun di Johor. Antara negeri yang terawal pas ditubuhkan. Dibandingkan dengan negeri yang maju. Kelantan, Terengganu, Kedah. Kelantan pun belum sambut tujuh puluh tahun. Tapi kita dah mendahului. Cuma kekurangan kita Mereka dah merentah Kita baru dapat satu saja Jadi kena muhasabah Sebab itulah antara kelebihan Orang-orang as-sabikun al-awwalun itu Selain daripada Mendapat keredaan Allah Dan mereka juga ridha dengan Apa yang ditetapkan oleh Allah orang-orang asabikun termasuklah tuan-tuan dan puan-puan yang dah sampai ke asab asabikat -as itu kerana tuan-tuan mempunyai sifat istiqamah. Insya-Allah sampai mati kita asab asabikat -as terus berada dalam perjuangan yang betul ini. Kerana kalau belum sampai asabikun as masih belum yakin. Kerana rakan-rakan kita dulu yang dah jadi timbalan presiden, menjadi ketua pundur, menjadi pesuruh jahit Pah Johor pun melompat. Tak istiqomah. Sebab itulah maka Allah subhanahu wa ta'ala berpeman. A'udzubillah minasyaitanir rajim. Innal ladzina qalu rabbuna Allah. Summa staqamu. Tatanazzalu alaihimu malaikatu alla tahaf wa la tahzanu. bil jannatin kuntum tu'adun. Surah Fusilat ayat yang ke-89 Sesungguhnya Mereka yang berkata Tuhan kami Allah Semula mereka terus istiqamah Tetap kekal dalam pendiriannya Nasai malaikat akan turun Dengan menyatakan Wahai orang-orang istiqamah Kamu jangan takut Jangan takut Dengan musuh-musuh kamu Baik musuh-musuh politik. Musuh-musuh orang bukan Islam. Wala tahzanu dan jangan kamu sedih. Kalau kamu kalah. Di Johor ni kalah saja. Menang tak pernah. Menang lagi. Jangan sedih. Kerana apa? Orang istiqamah tidak akan takut dan tidak akan sedih. Kerana para malaikat telah menyeru memberitahu tentang kabar berita kepada orang, -orang yang istiqamah itu yaitulah dengan jannah yang telah kamu dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. penting sifat istiqamah ini. Jadi walaupun kita dalam warga emas, warga tua mestilah terus istiqamah. Kalau tidak maka sia-sia perjuangan kita kalau selamanya daripada muda daripada dewasa daripada lepas daripada umur 60 tahun tiba-tiba tak istiqamah sangat-sangat rugi sebab itulah maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan penting istiqamah apabila ditanya oleh para sahabatnya kulli fil islam kaulan la as'alu anhu ahadan ghairak Katakanlah kepada aku wahai Muhammad tentang Islam satu ucapan yang aku tidak akan tanya kepada orang lain selain pada kamu. Maka jawab Rasulullah, apakah kata-kata keramat dalam Islam itu? Sehingga para sahabat tak tanya orang lain, tanya Muhammad saja. Maka jawab Rasulullah, aman tabillah sumastaki Hendaklah kamu beriman kepada Allah dan terus tetap teguh dalam pendirian itu. Itulah pentingnya istiqomah. Tapi nak istiqomah bukan mudah. Cakap memang senang. Kalau tak senang, macam mana persojai bekas persojai pas Johor pun boleh tak istiqomah. Makan duit haram. Atau dimenang menang atas tiket pas. Tiba-tiba menang bagi melompat ke dalam pan kuali pantu kuali. Jadi mana istiqamah di sini tuan-tuan, hadirin hadirat. Istiqamah ala ta'ah. Tetap teguh dalam melakukan ketaatan. Dalam apa? Fi bifi'nil ma'murat asyariah. Dengan melakukan perintah-perintah syarak. Bukan perintah manusia, perintah syarak. Terus tetap teguh melakukan apa yang disuruh wajtinmadun manhiat dan meninggalkan apa-apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan sebab istiqamah inilah alhamdulillah tuan-tuan hadirat pas terus tetap kuat dan teguh. Kerana walaupun para pejuang yang terdahulu ditekan, dizalimi, dimusuhi terutama di negeri Johor ini yang menjadi Daru Amnu. Kata rumah Amnu pun rumahnya Johor ni. Johor terkenal Daru Amnu. Tetapi alhamdulillah ahli-ahli PAS tidak lari. Bahkan mereka terus istiqamah. Yang lari itu setengah pimpinan kita. Termasuk timbalan presiden, bekas timbalan presiden, bekas perusahaan jaya lari. Tapi kita Tetap teguh. Terutamanya di Negeri Johor ini. Yang hampir-hampir lupuh pas pada masa itu. Daripada 24 kawasan, 26 kawasan tinggal 12. AJK hariannya daripada 10 tinggal 2 orang saja. Tapi Alhamdulillah. Dengan adanya sifat istiqomah. Kita dapat memulihkan. Keadaan. Pas di Johor pada masa itu. Dan sekarang bertambah-tambah kukuh lagi. Sebab itulah, maka walaupun macam-macam kita hadapi dengan Johor ini, dengan kekuatan musuh, dengan ancaman dan juga penghinaan musuh terhadap kita, tapi PAS terus bangkit dan beramai-ramai memohon menjadi ahli PAS. Tiap-tiap bulan tuan-tuan, tiap-tiap bulan ada saja permohonan untuk menyertai PAS. Kerana saya mencari untuk meluluskan permohonan PAS. Yang peliknya negeri yang dah maju, Kelantan, Kedah, Terengganu, mereka lah ahli banyak. Ingat dah habis. Tapi mereka yang dapat dalam satu bulan dapat 400, 500, 300. Tapi yang belum maju macam Johor ini kadang-kadang masuk satu bulan tu dua orang saja. Kawasan paling banyak-banyak sekali. 28. Sila. Dipersilakan tetamu kita. Termasuk PJ dan juga orang kampung Bukit Gambir kampung saya ni. Pimpinan daripada Bersatu. Asal daripada Bukit Gambir. Tempat saya. Ya, yeah, ya. Yeah. Datuk Abdul Rashid. Timbalan Ketua Persatu Bersatu Johor. Hadirin dan hadirat. Ketua Tuan kerana ada tiang serinya. Ni Alia Sabikun kena ingat. Kita ada kekuatan ini kerana ada tiang, tiga tiang sirinya. Pertamanya ialah kerana PAS mempunyai dasar yang jelas untuk memperjuangkan Islam. Seperti mana yang termaktub dalam Perang PAS pasal 5. Untuk mewujudkan dalam negara ini sebuah masyarakat dan negara yang terlaksana di dalamnya hukum hakam Islam menuju keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah maka kita kuat. Tiap-tiap bulan ada penyertaan dari PAS. Dan sekarang ini lebih daripada satu juta tuan-tuan. Dengan -tuan. kecil antar parti yang terkuat di Malaysia. AMNO pun tak kuat sekarang. Dari segi kekuatan kita pun, parti yang paling ramai menjadi ahli Dewan Rakyat. 40 orang. AMNO tinggal 20, 26. Itu pun pecah tiga tuan-tuan. Yang keduanya, ialah kerana Parti PAS dipimpin oleh para ulama. Dengan adanya majlis syurga ulama yang telah diluluskan dalam perhimpunan Dewan Pemuda PAS tahun 80-an. Dan akhirnya lahirlah pimpinan, dewan, pimpinan ulama dalam Parti Islam Semis PAS ini. Pasal kita atas nama Islam. Maka untuk memimpin. Untuk melihat bagaimana Islam itu dapat dilaksanakan atau tidak. Maka itu peranan majlis syura ulama untuk menasihati pihak eksekutif. Untuk memastikan bahawa perjuangan ini tidak lari daripada dasar Islam. Dan yang ketiganya yang seringnya ialah kerana akhlak. Jadi punya ini para pimpinan kita dan juga termasuk ahli-ahli kita dan yang kita dah ditarbiahkan daripada cawangan, daripada kawasan negeri dan pusat. Sebab itu tiap-tiap kali ada program, mesti ada usrahnya, ada tarbiahnya. Dengan sebab itulah dapat kita zahirkan bahawa ahli-ahli pas biasa dan juga para pemimpin insyaAllah dipelihari Allah dari segi akhlak dan moralnya. Maka sebab itulah saya menyuruh pada rakan-rakan Ashabikun terutamanya dan ahli lipas mesti berpegang teguh dan menghayati tiga tiang yang disebutkan tadi. Di mana antar bidang-bidang yang perlu kita terus istiqamah. Banyak senarai. Tapi yang boleh saya senarakan di hadapan tuan-tuan terutamanya sidang Ashabikun pertamanya mestilah istiqamah dalam disiplin ilmu dan tarbiyah. Maknanya walaupun dah di tahap warga emas kena teruskan mencari ilmu, menuntut ilmu sama di surau-surau, di masjid-masjid, di kuliah-kuliah, program-program kita sendiri. Dan juga jangan tinggalkan tarbiyah. kerana kekuatan pas dengan dapat kita istiqamah ialah ya kerana ada yang tarbiyah yang dilakukan di semua peringkat. Saya sendiri pun walaupun dah umur lanjut masih saya menerima tarbiyah. Selain bagi saya bagi tarbiyah, kita juga menerima tarbiyah daripada pimpinan yang tertinggal. Jadi ini kena istiqamah. Jangan pula bila dah warga emas maka tak perlu tarbiyah. Itu adalah satu tanggapan yang salah. Yang keduanya istengah kita daripada mula pas ditubuhkan sampailah ke hari ini iaitulah kita istiqamah dalam perjuangan kita dengan cara muwajah silmiah melawan secara aman dan damai sebab itulah maka kita menyertai pilihan raya bila pilih pilihan raya ada kalah ada menang bukan kita tak pilih kekerasan seperti yang berlaku di setengah negara Arab sana kerana apabila dengan kekerasan kalah, maka lagi teruk akan daripada kita dah sampai kepada tahap 80% akan jatuh sampai sifar semula. Sebab itulah maka bila kita teruskan dan selalu Tuan Ku kita ingatkan kita supaya jangan melakukan kekerasan. Istilah kita berdakwah. Mis masuk dari kita, kita masuk tanjaya. Kita bersedia apa yang kita termampu. Kena banyakkan cawangan Banyakkan kawasan, banyakkan ahli Maka dengan itu Maka wajah silmiah Kita berlawan musuh secara aman damai insya Allah akhirnya Akan dapat membuat hasil Yang baik seperti mana yang sekarang ini Iaitulah PAS mempunyai ahli Dewan Parlimen yang paling ramai PAS dapat meminta empat negeri Kelantan, Terengganu, Kedah dan Perlis Dan yang satu lagi kita juga terus dilakukan oleh pimpinan kita istiqomah di dalam penyatuan ummah. Dan ini sangat perlu. Tuan Guru Presiden malam semalam pun dia menyatakan bahawa nak menang umat Islam mestilah bersatu padu. Terutamanya parti-parti Melayu Islam yang besar itu kena bersatu. Pinggirkan ketebikan hilaf-hilaf yang kecil-kecil itu. Kerana tujuan kita dengan penyatuan ummah itu dengan pasnya, dengan bersatunya, dengan amnunya barulah kita boleh memerintah negara dan dapat menjalankan apa yang diperintahkan Allah Subhanahu wa taala. Sebab sampai sekarang Tuan Guru Presiden masih berusaha supaya parti-parti terbesar itu mesti bersatu. Kalau tidak maka kita sentiasa dalam keadaan ketakutan. Seperti mana yang berlaku pada hari kita takut apa yang dilakukan oleh Madanun. Pemerintah Madani. Tapi orang Jawa kata Madani itu medani. Menakutkan. Memang takut tuan-tuan. Dan seterusnya istiqomah dalam menyantuni masyarakat Kita memanglah masyarakat Melayu Islam yang terbesar. Dalam pada itu kita tak menafikan. Pas dah menerima masyarakat bukan Islam. Cina, India, Kadazan dan lain-lain. Kita sebagai macam-macam. -mac. Tapi sepatutnya sebagai macam kaum Quraisy Yang memerintah di Mekah, Madinah ialah kaum Quraisy Mana bangsa yang terbanyak, yang teramai. Maka begitulah maka sepatutnya di Malaysia ini dengan penyatuan umat Melayu Islam tu maka kita akan dapat melaksanakan Insya Allah dan kita tidak meminggirkan kaum-kaum yang bukan Islam itu. Itulah sikit semuanya tentang pentingnya istiqamah termasuklah kepada rakan-rakan daripada jatan kuasa sidang asyarakat pusat, sidang asyarakat negeri dan ahli-ahli sidang asyarakat supaya terus istiqamah dan dengan itu insyaAllah kita akan dapat kebahagiaan hidup di dunia dan di akhirat. Jadi sekali lagi saya juga mengucapkan tahniah dalam program sidang asal negeri Johor ini ada senarai mereka-mereka yang berjasa kepada parti. Semua peringkat. Maka saya ucapkan tahniah kepada tuan-tuan yang akan anugerah daripada sidang asal begini negeri. Mudah-mudahan dengan itu akan memperkukuhkan lagi komitmen kita istiqamah kita terus berada dalam jalan yang lurus dan benar. Jadi dengan itu saya dengan ini meresmikan sambutan satu dekat sidang Asabikun As Negeri Johor dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim. Aku nu hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siru ala barakatillah. Takbir تكبير تكبير ولله الحمد